Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam bertemu lagi dalam program Terus Terang Terus Terang dibawakan dari studio kita Budak Ampang Seperti biasa kita akan bawakan tetamu Yang mana kita akan kupas mengenai isu semasa dan juga uh, politik pada hari ini Dan seperti kebiasaannya bukan uh, sesi ini saya berkeserangan Kerana bersama saya adalah host bersama Datuk Hans Aizat. Apa khabar khabarum? Apa khabar? Saya saya tak ke mana. Tak ke mana. Bila terus terang ada memang saya duduk sini, <laughs> saya terpaksa duduk sini, tak boleh pergi cuti, tak boleh ke <laughs> mana-mana. Tak boleh mana. saya seronok bila kita <laughs> ada YBYB, orang-orang yang saya hormati datang hmm, ke studio, betul. saya memang seronok dan tak sabar nak tanya soalan. Sebab bila saya melihat mereka di dalam parlimen, <laughs> saya pun tanya macam mana fikiran mereka <laughs> kan? bila soalan-soalan diberi dan <laughs> tidak dapat peluang untuk bercakap pun kadang-kadang. So saya, saya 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 tengok dekat uh, televisyen selalu dengan <laughs> YB yang kita ada hari ini. Betul. Uh, saya selalu kadang-kadang saya kesian sebab dia bergaduh gaduh untuk dapat jawapan soalan tu memang kita pun frustrated sebagai rakyat. Betul. So hari ini tak tanya soalan tu lah Kita <laughs> nak tanya tu eh. Yang Best. bestnya ayah uh, ini masih lagi fresh yang mana berlaku pada baru-baru ini bila macam Datuk kata tadi tanya tak jawab a uh, bila di, di lagi perkara yang tak jelas mereka terus baca je. Ha yeah. ah, <laughs> jadi kita nak ah. selangi sendiri. Ni mungkin orang <laughs> dah tahu dah siapa. Ado, tetamu betul, kita betul. bila cakap pasal. Oh, ya yeah, betul, <laughs> betul So, untuk tidak kata membuang masa lagi kita akan perkenalkan tetamu yang kita bawakan khas pada minggu ini iaitu Yang Berhormat Hanayo. Selamat uh, selamat datang YB. Thank you. Terima kasih. Ah uh, okey jadi seperti Uh, kebiasaan Datuk kalau kita ingat minggu lepas uh, musim yang pertama okay. Kita bawa YB dari wanita ni dekat penghujung musim. Yeah. Yang, yang ini pada awal-awal awal kita, kita Yeah, bawa, yeah, kan? yeah. Okey okay. YB, jadi untuk maklumat YB, program ni pun kita tak akan bincang secara panjang lebar pada peringkat awal. Kita terus tanya soalan. Okay. Jadi YB, ya, eh? tadi pun Datuk Hans dah, dah bagi hint. Uh, yang mana baru-baru ni, bila YB uh, nak bertanya soalan Kena pula soalan tu dia ajukan pada seorang menteri Menteri tu tak layan soalan YB Malah dia terus baca saja teks Tanpa menghiraukan uh, ruang yang YB nak cuba celah uh, Itu belum lagi isu berkait dengan ada timbalan menteri uh, Yang tak menjawab soalan Jadi kalau kita tengoklah isu yang berlaku di parlimen baru ni Adakah kerana mereka tak nak menjawab soalan YB ni Ataupun mana-mana YB yang berada di parlimen, adakah kerana faktor kualiti atau mungkin yang lain? Apa pandangan YB? Baiklah. Uh, terima kasih kerana tanya soalan ini kerana hmm. perlukan banyak penjelasan. Jadi hmm. yang pertamanya, kalau kita lihat program ataupun atau cara parlimen, hmm. dia akan susun pertama untuk perbahasan ahli parlimen dulu. Semua isu yang dibangkitkan akan dijawab oleh Menteri. Mm -hmm. Tetapi bila masa yang diperuntukkan itu, dia tidak balance. Mm -hmm. Bermaksud kita peruntukkan, uh, saya bagi contoh 2 minggu untuk ahli parlimen bahas, okay. tetapi isu-isu yang dikumpul itu, diberikan kepada Kementerian, setiap Kementerian mungkin 20 minit untuk jawab. Mm -hmm. Jadi kita bahas 2 minggu, tapi sampai jawab 20 minit ataupun 30 minit per mm -hmm. Kementerian. Jadi memang kita tahu, bila masa yang diperuntukkan suntuk untuk menteri jawab, beliau boleh uh, memilih isu yang dia nak pilih. Mm -hmm. Okey, jadi isu-isu yang susah-susah, dia akan kata saya susun sampai penghujung. Mm -hmm. So bila kalau dia mula uh, bercakap menggulung dia ada 20 minit kan. Mm -hmm. Bila kita bangun masa ke-5 minit. Okay. Kita tanya macam mana isu yang kita telah bangkitkan, dia akan kata tunggu dulu nanti saya jawab. Okay. <laughs> okay? Jadi bila sampai minit ke-18, okay. dah ada 20 minit kita tunggu lama, okay. kita bangun kita tanya dia dia akan kata okey, sekarang saya saya jawab. Tapi mm -hmm. 2 minit memang tak cukup untuk dia jawab kan isu oh, sensitif. Ah. Kemudian dia akan kata saya akan bagikan secara bertulis. Secara bertulis. Okay. jadi okay. ini akan matikan Sebarang soalan tambahan mm -hmm. ataupun isu yang kita nak tanya mm -hmm. Kita tak ada peluang kerana bila dia jawab secara bertulis mm -hmm. Bermaksud hari keesokannya dia akan letak satu jawapan teks di atas meja kita mm -hmm. Bila kita baca jawapan itu, kita dah tak ada peluang untuk tanya Betul. Pencerahan, penjelasan, soalan tambahan, tak ada Alah. peluang okay, okay. Jadi kita lihat ini memang macam MO mereka lah Okey okay. dia dia macam cara cara bekerja ha. macam tu. Jadi sekarang ini ahli parlimen dah pandai dah. Mm -hmm. Kita tak bagi dia masa sampai penghujung skrip. Kita bangun, <laughs> kita tanya dia. Awal. awal Itu sebab bila timbalan menteri wanita mm -hmm. jawab pada masa ke-5 minit, kita dah bangun. Mm -hmm. Kerana kita tahu memang 20 minit tak cukup. Okay. Bermaksud dia boleh pilih isu yang dia nak jawab Yang panjang lebar, baca skrip, jawapan, penjelasan mm -hmm. Yang diberikan oleh kementerian mm -hmm. okay, Dia akan gunakan mungkin 10 minit daripada mm -hmm. 20 minit untuk baca jawapan mm -hmm. Jadi bila kita bangun tanya dan kita tak dapat jawapan Tugas kita sebagai ahli parlimen, mm -hmm. pembangkang terutamanya Adalah untuk mencari jawapan itu supaya rakyat tahu mm -hmm. okay, ya. Itu tugas kita Kalau kita okay. duduk diam dan kita tak tanya jawapan. Mm -hmm. Itu bukan tugas kita. Kita tak melaksanakan tanggungjawab mm -hmm. kita dengan betul. betul. Okay, jadi itu satu pertamanya. Mm -hmm. Yang keduanya saya nak jawab adalah semasa kita di uh, Putrajaya dulu, mm -hmm. memang tanggungjawab untuk jaga kehadiran di parlimen, kita ada timetable okay. untuk timbalan menteri. Khasnya mm -hmm. kerana menteri mungkin sibuk, timbalan menteri yang akan diberikan... Mm -hmm. um, Uh, jadual, jadual untuk bertugas di okay. parlimen. Jadi memang selalunya kalau ada soalan parlimen mm -hmm. yang um uh, uh, biasa ditanyalah mm -hmm. yang itu akan diberikan kepada timbalan menteri untuk jawab. Okey. Okay? Yang susah-susah, soalan susah dia akan bagi kepada menteri. Menteri boleh pilihlah. Mm -hmm. Okey, mungkin juga ada menteri yang tak nak jawab, dia akan bagi timbalan jawab. Okey. <laughs> Jadi bila kita yang ditugaskan untuk tengok jawapan, <laughs> saya dah tahu kerana dulu setiap jawab soalan yang ditanya, dia ada jawapan kementerian. Okay. So bila saya dah deng saya dah lihat tugas saya tu masa <laughs> dulu, saya dah lihat kita akan ubah. Okey, mm -hmm. ini saya akan saya akan Uh, fikirkan apa soalan tambahan yang akan ditanya oleh mm -hmm. ahli parlimen. So kita akan pergi cari dulu data-data ataupun jawapan yang mungkin akan ditanya oleh ahli par ahli parlimen. Okay? okay, So kita akan prepare lah so uh -huh. informasi uh, tambahan. Jadi bila saya duduk sana dan mm -hmm. saya dengar skrip yang dibaca oleh timbalan menteri, saya dah tahu dah kerana saya pernah baca, saya pernah lihat skrip itu yang saya ubah-ubah-ubah untuk jawab soalan betul tambahan. Okay. Itu sebab dia tak boleh tipu uh, timbalan ah. menteri ataupun mantan menteri yang duduk sebelah sini dan ah. kita memang ada shadow bermaksud yang jaga kementerian ini siapa bertugas. Itu mm -hmm. sebab saya isu kanak-kanak, isu mm -hmm. wanita memang kita akan jaga pantau betul-betul. Ini, seben, betul. eh. mm -hmm. ini sebenarnya ramai masyarakat dan di luar sana tidak tahu. Mm -hmm. Dalam setiap kementerian walaupun ada kerajaan, kementerian itu di bawah menteri, mm -hmm. dari segi pembangkang Uh, pembangkang ada memilih beberapa ahli parlimen ahli parlimen ahli parlimen untuk tugas mereka untuk industri uh, industri itu atau kementerian itu betul hmm. sebab di dalam daripada kacamata uh, penonton atau masyarakat dan rakyat hmm. kami melihat kenapa parlimen ni selalu kosong hmm. kan hmm. so orang tanya mana menteri-menteri mana dia ni mana hmm. dia tu you know hmm. ini tax payers money parlimen kan you, are, you, you, parlimen bersidang hmm. tetapi mana semua individu-individu wakil rakyat di dalam sana okay. so mungkin penjelasan hmm. satunya adalah There are clusters of individuals yang daripada YB YB pembangkang dipilih untuk industri itu atau kementerian itu. Betul? Is that is that the correct process? Kita kita ada macam jawatan kuasa yang memantau lah. Pakatan ya. harapan ada jawatan kuasa ekonomi, okay. jawatan kuasa pendidikan, jawatan kuasa kebajikan yang kita pantau. Okay, okay? jadi kita shadow lah isu tu. Yang keduanya uh, Datuk Hans mm. adalah uh, cara speaker dan timbalan speaker menjalankan mm. uh, atau cara ah. dalam parlimen okey okay. okay. ka ka kalau <laughs> kalau kita tak dibenarkan tanya soalan tambahan tak boleh celah menteri masa mm. tak mencukupi dia bagi jawapan bertulis mm. siapa yang nak duduk sana mm. tunggu sampai 8 malam betul <laughs> Dan kemudian diberikan jawapan bertulis. Baik saya balik rumah, Betul. saya tunggu jawapan tunggu bertulis jawapan esok. Yeah. Okay. So yeah. cara mereka laksanakan atau cara parlimen itu tak bermakna untuk orang tinggal. Uh, balik saya ada kawan-kawan yang tinggal sampai pukul 8 malam kerana uh. dia tak dia nak tanya soalan kepada menteri dalam negeri. Mm -hmm. Tapi yang saya jelaskanlah sampai mm -hmm. penghujung isu kewarganegaraan. Uh. Kemudian dia isu dia yang ditunggu-tunggu-tunggu tak dibangkitkan. <laughs> tak dibangkitkan. <laughs> Itu sebab banyak kerusi kosong. Okay. Saya percaya kalau speaker dan timbalan menteri berikan uh, speaker dan timbalan speaker mm -hmm. berikan masa yang mencukupi mm -hmm. untuk MP Ahli Parlimen bangun mm -hmm. Tanya soalan Bagi Menteri Dalam Negeri Portfolio yang sangat penting mm -hmm. yeah. Dua jam untuk jawab isu-isu yang dibangkitkan jangan bagi 20 minit 30 minit yeah. kalau bagi 2 jam saya percaya banyak ahli parlimen mm. akan duduk sana dan pantau tanya soalan. Oh, yeah, betul. Apa kenapa yeah. tidak ada penukaran seperti ini. Okey mungkin benda ni seperti baby kata untuk mengelakkan isu-isu atau soalan yang ditanya. Okey mm. sebab dia do want to, to apa tu keluarkan cerita-cerita di mana masyarakat akan tahu tentang isu itu. Mm. See? Tetapi uh, bagi saya kenapa benda tidak bertukar di mana uh, apa, apa dokumen atau menteri nak baca hmm. di email kepada semua YB YB <laughs> di rumah boleh baca datang tanya soalan saja. daripada menteri duduk sana uh, ini adalah A B dan C dan A dan semua menjerit-jerit-jerit dia pun cakap rakyat tak tak dengar ni tak dengar tu juga itu yeah. video yang kita bagi kepada yeah. semua untuk tengokkan yeah, itu yeah. memang jelas yeah. itu sebab kita kata jangan buang masa kita yes. okey kalau kita bandingkan handset sekarang dengan November hmm. hampir sama. Ya. Yeah. Kita bagi <laughs> secara bertulis. Nanti yeah, yeah, kita so ada it. kita ada usaha. Bila yeah. kita tanya apa usaha kita bagi jawapan bertulis. Jawapan bertulis. Okay? Jadi uh. memang saya rasa perkara ini mesti diubah. Uh. Dia tak boleh buang masa kita macam tu. Yebis senang saya nak tanya soalan ni. Uh, ha? Kita pa, sorry sorry uh, saya nak tanya eh. Saya betul. banyak tanya ni sebab benda ni isu yang eh, saya ikut betul. parlimen tiap-tiap hari. sahabat-sahabat <laughs> kita YB-YB kan? kita masuk <laughs> saya duduk parlimen ni saya tengok. dekat office pun kita TV kita tengok juga kan. Kita pun gerakkan. Tapi pertama, betul. apa yang saya berkaitan daripada netizen dan rakyat uh, di luar sini mengatakan ini adalah satu contoh which is wrong leadership. Yes. Dan ini akan betul. jeopardize kerajaan masa sekarang mm. untuk uh, PRU yang akan datang sebab oh. mereka akan menilaikan adakah ini kerajaan yang saya nak? Adakah mm. ini cara yang saya yeah. tanggungjawab betul. mereka memegang, you see? Betul, betul. So this will jeopardize them in the future, you be. Mm. Daripada pendapat netizen yeah. kita baca, you see. Mm. Um kedua, Kenapa uh, tidak boleh buat stand di mana hmm. uh, speaker the house tu ditukar. Simple. Kalau he's not doing his job to the fullest extent to the rakyat, hmm. you see, and in parliament dia tak sepatutnya di speaker uh, speaker hmm. the house. It's very simple. Tapi always undi kerajaan is in control, hmm. there are all these ways. Saya nampak ada ada back doors or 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 what would I say the word? Uh, kalau isu ni kita kita cover dengan ni. Kalau ni kita cover dengan ni. Dia always ada layers. You see di mana untuk susah untuk usulkan sesuatu sebegitu betul, sebab betul. saya nampak ramai di dalam parlimen dalam DB mengatakan it's time you you should step down is you know we you, this is not the right thing to do you know betul. tapi dia confident betul. dia ah, ni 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 hmm. so bagaimana rakyat boleh membantu okey yb, YB de pembangkang ada di parlimen hmm. bagaimana rakyat boleh membantu hmm. okey jadi saya lihat institusi parlimen ni adalah hmm. satu platform untuk kebenaran keluar hmm. untuk isu yang dibangkitkan dijawab dan diberikan informasi kepada rakyat. Hmm. Jadi apa yang pembangkang boleh buat adalah bila kita, kita tunggu, kita tanya soalan, kita tunggu kita jangan putus asa. Kita, kita asyik ya. tunggu dan bila kita ada peluang dan kita kalau kita lihat video tu yang kita mainkan hmm. uh -huh. cara mereka menjawab tu memang yang itu saya rasa bila kita bagi kepada rakyat tengok rakyat boleh menilai sendiri yes. hmm. okey sebab itu sekarang ini semua dah tahu dah betul. menteri ada baca skrip okey <laughs> ya dialog menteri ada skrip betul, betul. jadi betul. media sosial ini sangat penting dan betul. parlimen juga kalau kita tahu hmm. dia ada hadkan media mana yang boleh masuk okey ah. okay. itu sebab saya saya ada tanya oh, kenapa kenapa ada media seperti Malaysian Insight dia lagi lama uh -huh. tapi dia tak dibenarkan masuk parlimen okay. yang masuk Malaysia Now itu sebab saya tanya soalan uh -huh. siapa Malaysia Now kenapa Melmio tak dapat masuk Free Malaysia today tak dapat masuk uh -huh. Malaysia Insight tak dapat masuk uh -huh. kenapa yang diberi masuk Malaysia Now Malaysia uh -huh. tak ada jawapan uh -huh. yang itu soalan saya tanya speaker uh -huh. okey saya tanya spesifik kenapa media baru boleh masuk media lama tak boleh masuk. Uh -huh. ah, okay. Itu sebab sekarang uh -huh. ini semua ahli parlimen kita ada tim media sosial sendiri kita okay. akan dapatkan video tersebut dan kita bagi rakyat tengok. Sekarang uh -huh. ini live telecast juga bagus. Saya nak galakkanlah rakyat uh -huh. mesti rajin uh -huh. menonton uh, sidang persidangan uh, live parlimen uh -huh. supaya anda tahu apa yang sedang berlaku. Yeah. Kalau kita lihat kita tunggu kita baca berita saja hmm. dia akan bagi mungkin 5 minit orang yang gaduh-gaduh betul betul okey tapi sebenarnya dia 8 jam dalam tu kalau hmm. kita tak menonton kita hanya akan melihat yang 5 jam 5 eh, minit yang jerit-jerit dan ya. kita akan kata oh itu parlimen sebenarnya tak hmm. kita boleh tengok kerajinan okay. ataupun kualiti menteri dan timbalan menteri uh. kalau kita nak uh, menilai Uh, pencapaian menteri dan timbalan menteri hmm. kita kena tengok cara mereka melihat ataupun pemikiran mereka dalam menilai isu-isu yang dibangkitkan hmm. kalau kita tengok isu yang dibangkitkan oleh ahli pembangkang, kalau hmm. kita lihat kita kata ini, ser uh, ini serangan ini gangguan hmm. okay, kita tak akan mem uh, memperbaiki keputusan kita kerana hmm. tugas pembangkang memang untuk bertanya soalan mm -hmm. tapi kalau kita lihat soalan itu sebagai gangguan mm -hmm. kita tak akan membuat penambahbaikan Okay, okay. itu sebab saya rasa attitude karakter attitude itu mesti bertukar mm -hmm. Okay, dan uh, masa dulu apa yang kita buat kita tengok kita tengok isu yang dibangkitkan oleh Uh, pembangkang dan um, ahli parlimen kita akan hmm. bawa balik ke kementerian kita akan tengok okey lima orang ahli parlimen tanya soalan ini hmm. kita baik buat penambahbaikan polisi ini supaya sidang datang dia tak akan tanya isu yang sama okey so this is how you improve yourself but if you see everything as an attack <laughs> Okay, you will become defensive. Five uh. minutes into the speech, you become defensive. Uh. Macam mana nak jadi menteri dan timbalan menteri? If we are all defensive, betul, betul. okay? It's not an personal attack on you, okay? It's the way we monitor the ministry. Tapi, saya rasa, Syaroum, eh, yeah. Dan YB adalah, kalau menteri tidak tahu jawapan, baik menteri itu cakap secara terbuka, minta maaf. Betul? Let me get my research. Mm -hmm. I will get back to you tomorrow or I will clarify this in my next uh, punya Betul. punya segment ke mm -hmm. apa kan. Uh, tidak salah bagi menteri tak tahu bagi saya yep. kan. It's not wrong to not know. Mm -hmm. But at least when the question is asked, mm -hmm. you go and get the facts and research and come back mm -hmm. and discuss tu dengan ahli-ahli parlimen pembangkang. Those days that was the reason for jawapan bertulis. That means soalan ini terlalu spesifik saya bagi secara bertulis. Yeah. Tapi sekarang ini dah digunakan sebagai alasan. Setiap so, yes. isu dia saya bagi. Tu, dia, dia, tu, dia, dia pergi, tu, ke sana. Dia, dia, dia uh, pergi ke sana. Default by default. default by yeah. Saya bagi jawapan bertulis. Uh, okay, uh, okay. Jadi, Jadi, kita lihat perbincangan agak panas ketika ini. So kita akan berhenti seketika. Kembali uh, berjumpa sebentar lagi. Jangan ke mana-mana. Terus bersama kami. Terus terang. Bertemu kita sekali lagi dalam program Terus Terang yang dibawakan dari studio kita, muda Ampang. Sebelum kita berehat tadi, agak panas perbincangan kita berkait dengan isu parlimen, bagaimana dari segi cara jawapan diberikan dan sebagainya. Jadi untuk kali ini, untuk uh, segmen seterusnya, kita nak tanyakan kepada YB berkenaan yang, isu yang YB angkat juga pada uh, sidang parlimen baru-baru ini iaitu berkait dengan isu gangguan seksual yang mana isu gangguan seksual ni dah dah semakin menjadi-jadi YB ya, eh? uh, malah ada yang dah viral jadi kita dapat lihat YB ada angkat isu ini yang menariknya bukan setakat YB ramai juga YB lain turut sama berpandangan perlu diwujudkan rang undang-undang mengenai gangguan seksual jadi kalau kita tolaklah sekejap berkait dengan politik. Jadi kalau pandangan YB lah, apakah langkah yang boleh kita ambil dalam menangani isu gangguan seksual yang semakin menjadi-jadi hari okay. ini? Silakan YB. Isu gangguan seksual ini hmm. uh, masa kita masuk Putrajaya, hmm. uh, pakatan harapan tahun 2018, masa itu sudah wujud satu draft Okay. Okay, dan sudah ada satu jawatan kuasa bertindak Yang melibatkan NGO untuk melihat draft itu mm -hmm. Jadi pada masa itu kita uh, membuat uh, kajian Untuk melihat apa isu yang panas Yang mm -hmm. kita boleh masukkan dalam draft tersebut okay. Dan pada masa itu kalau kita ingat Ada satu isu uh, doktor di hospital Sungai Buloh mm -hmm. Gangguan seksual yang melibatkan doktor-doktor junior mm -hmm. okay, Dan uh, mereka membuat aduan Pada masa itu Dr. Zul, Menteri Kesihatan ada wujudkan satu jawatan kuasa untuk enquiry uh, lah untuk check apa yang sedang berlaku hmm. selepas kita melihat dan kita, saya sendiri terlibat dengan mangsa-mangsa uh, uh, kita ada bertanyakan kenapa tak ada laporan polis ada okay. satu yang buat laporan polis hmm. tetapi dalam uh, Pino code sedia ada memang ada provision untuk gangguan seksual tetapi bukti hmm. itu Uh, sangat sangat tinggi mm -hmm. yang diperlukan itu sebab wanita meminta satu uh, akta spesifik untuk kita uh, uh, apa tu mencari penyelesaian untuk isu gangguan seksual okey okay, jadi Akta Gangguan Seksual ini sangat penting rang undang-undang ini untuk hmm. dibentangkan kerana kita nak satu kita nak lihat wanita yang bekerja sekarang hmm. peratusan tak tinggi Betul. wanita in the workforce hmm. uh, kalau kita lihat target 2020 adalah untuk 56% Okey, tak tinggi hmm, okey okay, jadi kalau kita nak pastikan dalam golongan 56% ini mereka tak akan berhenti kerja okay. kerana kita nak tingkatkan lagi betul okey jadi banyak isu bila kita buat kajian tu 28000 wanita mm uh, mengambil bahagian dan mereka menceritakan uh, tempat kerja itu mereka nak rasa tempat kerja itu selesa untuk hmm. mereka mereka tak tak rasa gangu ter terganggu okey hmm. jadi kita tahu expect untuk um, akta uh, akta gangguan seksual ini dia mesti uh, mempunyai uh, provision untuk hmm. memastikan tempat kerja itu selamat tetapi hmm. gang, kajian yang kita buat kita uh, lihat ada ramai gadis muda hmm. di institusi pengajian tinggi hmm. di sekolah juga rasa mereka ada uh, terasa gangguan seksual okay. itu sebab pelajar uh, yang uh, babikkan uh, apa yang bangkitkan isu Gangguan uh, seksual atau gurau Gurauan hmm. Gurauan uh, uh. di sekolah itu hmm. Itu bukan isu uh, baru okay. Yang itu memang melihat kajian itu yeah. Kita tahu itu adalah satu isu yang perlukan uh, Tindakan yang cepat Itu sebab hmm. dari tahun lepas sampai sekarang Kita ada kata Dalam uh, sejak Perikatan Nasional masuk um, Putrajaya hmm. Dia masuk PKP Bermaksud dalam musim PKP itu banyak program dibatalkan hmm. Bermaksud menteri dan timbalan menteri sebenarnya banyak masa betul, Untuk betul. melihat isu seperti ini kerana ha. you tak perlu pergi event ha. Boleh buat zoom, boleh cepatkan jawatankuasa-jawatankuasa hmm. ini untuk menilai Pada masa kita uh, keluar Putrajaya pada masa itu Kita dah hantar draft itu kepada peguam negara hmm. AGC untuk mereka bagi feedback supaya kita boleh bentang okay. Kemudian Sheraton move happen lah Okay. Oh, okay, itu sebab Betul. saya rasa gangguan seksual ini hmm. bukan tak ada akta ada akta Betul. pinokot tapi itu susah untuk digunakan bagi kaum wanita Betul. ya Kuali, itu ya. apa apa uh, halangannya hmm. eh, bagi satu kementerian ataupun kerajaan hmm. untuk laksanakan undang-undang uh, uh, gangguan seksual priority priority hmm. kementerian priority menteri untuk masukkan itu je okey kerana kalau kita lihat Undi 18 dulu, hmm. bila Said Saddiq nak buat sebagai Menteri, jalan cepat, okay? okay. So kita lihat inisiatif ah. Menteri itu. Pada masa itu uh, di kami di Putrajaya kita nak hmm. pastikan Akta Gangguan Seksual itu, undang-undang uh, yang kita bawa itu mesti betul-betul hmm. menyelesaikan masalah uh, hmm. wanita betul. yang mereka nak. Jadi hmm. dalam draft itu kita ada lihat isu tribunal, hmm. okay? Apa yang wanita nak? Wanita mungkin dia tak nak Uh, dia bukan nak tindakan uh, Lelaki itu masuk penjara hmm. Mungkin ada golongan yang nak seperti itu Tapi ada wanita yang nak kata Saya tak nak pergi mahkamah Saya hanya nak Gangguan itu dihentikan, dihentikan. Saya nak satu tindakan Meminta maaf okay. Supaya saya tak diganggu lagi Jadi akta itu Rang undang-undang yang kita nak bawa hmm. itu ber Bermaksud uh, Mempunyai uh, sepatutnya mempunyai objektif untuk menyelesaikan isu yang perundangan sekarang tak boleh bantu hmm. mereka dapatkan keadilan. Okay. okay? Jadi eh, sebab eh, timeline lah itu sebab saya kata dalam musim PKP ini sebenarnya hmm. kalau mereka nak mereka boleh cepatkan Betul. kerana tak ada program lain. Ha. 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 Tapi itu yang jadi isu kadang-kadang datuk ya. Eh? Bila time PKP kita tak dengar cerita-cerita YB ni dari segi kementerian tak ada. Tak ada. Tapi gaji tetap ambil. Gaji tetap ambil. <laughs> Sepenuhnya. Jadi tadi pada peringkat awal sesi terus terang tadi pun YB pun ada cerita berkait tentang isu wanita, kanak-kanak. Tapi saya nak nak ber, uh, bertanya kepada YB berkenaan dengan sekarang pun kita dah setahun lebih uh, hmm. berhadapan dengan uh, orang kata COVID-19 ya. Yeah. Jadi kalau kita lihat Uh, sebelum ni mungkin tak ada. Tapi because of COVID-19 ni, ramai kanak-kanak uh, menjadi anak yatim ya. kerana ibu bapa mereka meninggal dunia kerana COVID-19. Dan kita dapat lihat mereka dah mula rasa risau, tak tahu siapa nak jaga, kebajikan macam mana. Jadi apakah yang perlu mungkin YB sarankan? Khususnya kepada masyarakat untuk cakna mengenai kebajikan anak-anak okay. yatim kerana COVID-19. Sebenarnya isu ini banyak dibangkitkan dalam sidang parlimen yang lepas. Saya sendiri ada tanya Menteri Rina Harun masa itu. Okay. Saya tanya, saya kata apakah trigger system? apakah okay. trigger system oh. yang wujud untuk kita pastikan tak ada kanak-kanak yang terabai mm, dalam golongan ini. Mm. Sekarang ini kita bergantung kepada community, kita bergantung mm, yeah. kepada orang lain untuk maklumkan kepada kita. Tapi mm. bila saya tanya trigger system tu mereka jadi marah, defensif. Saya dah jawab, saya dah jawab sebenarnya tak dijawab. Isu trigger system yang saya okay. bangkitkan bermaksud kalau kita ada vulnerable group seperti kanak-kanak seperti mm. ini, kehilangan kedua ibu bapa dalam uh, pandemik COVID, mm. okey. Bermaksud kalau kita ada golongan man, uh, rentan a vulnerable group mm. kita kena pastikan proses SOP sistem kerajaan itu akan pick up okay. automatically mm. secara automatic, kes-kes seperti ini mm. supaya kita tak ada yang uh, terabai mm. that means you don't have anyone falling through the gap oh. okay kita tak boleh bergantung kepada NGO jiran ini yeah. untuk laporkan betul, betul. okay sistem mm. trigger sistem itu mesti ada jadi mm. saya nak bagi contoh hari ini um mungkin dalam uh, sistem JPN Jabatan Pendaftaran Negara bila ada kematian dilaporkan sebab-sebab kalau sebab-sebab COVID, COVID, dia mesti ada SOP yang secara automatik. Ha, ah, yes. Okay? Okay. Secara automatik ibu dan bapa uh, mati kerana COVID, mm. sistem automatik kepada JKM Jabatan Kebajikan Masyarakat okay. untuk terus pergi ke rumah Entah tanya ya. di mana anak-anak yang terkesan. Ya. Yeah. Okay? that is the trigger system I'm asking. Uh -huh. Bukan kita nak bergantung kepada persatuan penduduk, jiran yes. ini. Kalau komuniti uh -huh. itu tak ada jiran macam mana? Betul. Okey, terabailah. Itu sebab saya kata Menteri dan timbalan menteri bukan sekadar buat lawatan. Hmm. Kalau kita pergi melawat anak yatim piatu itu bagus, hmm. tapi tugas menteri tak boleh berhenti di sa sini saja. Tapi mungkin lawatan tu untuk gambar aja. Yeah. You, you cannot stop at, yeah, you cannot stop at lawatan. Your job is to go back to Putrajaya dan yeah. fikirkan, kena setiasa fikir, hmm. apa trigger system yang saya boleh letak untuk pastikan mereka terkesan bukan isu kanak-kanak uh, terkesan ibu bapa meninggal kerana covid. Hmm. Uh, dalam parlimen penceraian, perceraian ya. sangat tinggi 66,000 sejak PKP. Betul. Okay, Betul. saya tanya juga trigger system. Uh. Okay, kalau ibu dan bapa bercerai, apa trigger system? Hmm. Bermaksud dalam JPN ataupun mahkamah syariah, bila ibu dan bapa bercerai, sepatutnya ada trigger system Betul. untuk sekolah. Diberi notifikasi supaya kaunselor hmm. itu dia boleh melihat okay hmm. anak sekarang ibu dan bapa dah cerai dah dia ada tak uh, uh, datang uh, online class class hmm. online dia ada tak sokongan emosi hmm. dia ada tak isu kemurungan hmm. itu trigger sistem yang kerajaan mesti letak supaya tak ada orang fall through the gap satu lagi isu hmm. datuk Hans hmm. kesihatan mental kita yes. tahu sekarang ada banyak cubaan bunuh diri, bunuh diri. attempted suicide. Betul. Betul. Okay. Sekarang ini dalam law kalau hmm. kita tak ubah, tak pindah, dia adalah satu kesalahan. Hmm. Okay. okay. It's an attempted suicide. Jadi saya tanya soalan, hmm. apa trigger system? Hmm. Bermaksud kalau orang itu ditangkap kerana cubaan bunuh diri hmm. masuk hmm. hospital. Bila sebelum dia keluar tu, hmm. apa bentuk sokongan yang kita berikan kepada golongan itu? Hmm. Golongan ini, kita tak boleh recruit volunteer. Hmm. volunteer pergi cakap dengan mereka. You perlukan skill. Betul. Skill kerana ini adalah satu isu kesihatan. Hmm. Bermaksud kita perlukan expert. Yes. Psikologi, psikologi. Hmm. Tapi kalau kita tak ada follow up system. Hmm. Okay, kita bergantung again usaha community, usaha community. Hmm. Ini senang dijawab, siapa pun boleh jawab. Hmm. Tapi, We must have a trigger system in place to follow up. Okay, YB. Saya macam. ada satu soalan, YB. Ya. Okay. Saya selalu tanya YB YB atau men uh, mantan menteri yang datang ke rancangan tu ini mm -hmm. adalah satunya. Uh, developing countries seluruh dunia mesti ada negara-negara lain yang ada program-program seperti ini di mm -hmm. in negara mereka, kan? Dan tak kira lah siapa menteri mm -hmm. sekarang, kan? Okay, sekarang is this current government um, yang di Putrajaya. Apa salahnya mereka tidak belajar daripada negara-negara lain tentang trigger system ini dan implikasikan di sini di Malaysia okay? because um adalah satu uh, proses yang dah digunakan mungkin 10 tahun di negara-negara lain dan dah dah fine tune so bila kita mengambil atau we have government to government punya meetings ke uh, visit ke apa kenapa kita tidak dapat uh, maklumat daripada mereka atau the template from these countries to share because this is more a global issue juga. Countries around the world all round have these problems. Yeah. Some dah developed, some belum. Some ada menteri malas, some ada menteri yang suka kerja. Yeah. Each country has their pros and cons you see. Kita di Malaysia ni mungkin ada menteri-menteri yang sangat malas. So bila dia sangat malas, dia tak akan dia akan bincang dan tunjuk dan sekadar gambar. Ya, yeah, uh, saya dengan ni ambil gambar cepat ambil gambar. Habis tu, ya yeah, buat satu statement, mm. lepas tu hilang. Hilang. Lepas tu isu tu pun hilang. Dia pun yeah. tanya, "Saya dah pergi dah itu." Ah uh, dalam proses. Nanti saya jawab. Nanti yeah. jawab dia tu tukar balik yeah. menteri. Betul. Yeah. Then benda dia continue. So okay, I do not blame the menteri issue or the process of menteri. I blame the system that tak ada follow up tentang apa yang tengah berlaku dengan usul-usul atau program-program seperti ini. Okay. Because if you start something when you are a minister or deputy minister, if it's chief dah tukar uh, ke, uh, kepada kementerian lain, inisiatif itu harus diteruskan. Diteruskan. Dan diteruskan. pergi kepada report card menteri yang akan datang. Hmm tak kira menteri tu datang daripada mana hmm, betul, <laughs> betul, betul. tapi mesti ada satu SOP di this is you the job to continue yeah. this you boleh tambah lagi apa you nak sebagai menteri yeah. uh, apa tu you punya hala tuju you sendiri hmm. boleh you boleh tambah tapi yang sedia ada tu you have to finish it okey so like i say pandemic ini adalah satu situasi baru global yeah. Okay, jadi kalau kita tengok hmm. mungkin situasi ini khas di malaysia Okay. okay. Uh, anak yatim piatu. Okey, tapi apa yang Dato' Hans cakap betul. Hmm. Kerja kabinet adalah untuk bukan sahaja buat lawatan. Hmm lawatan itu untuk bagi menteri faham hmm. situasi sebenar yeah. okay. tapi dia tak boleh berhenti di situ dia mesti balik ke putrajaya tukar hmm. polisi atau perbaiki polisi supaya hmm. lawatan ini boleh berkurangan bermaksud mangsa boleh berkurangan hmm. Okay, dia dapat sokongannya jadi jawapan yang dia bagi dalam parlimen dia dah tukar berapa eh, institusi kanak-kanak untuk jadikan tempat dekat kanak-kanak ini ditempatkan mm -hmm. itu bagus itu usaha kita tak petikaikan okey okay? okay. tapi yang kita nak tanya bagaimana kita nak pastikan kanak-kanak ini tak dia tercicir mm hmm ini baru kanak-kanak warga Malaysia mm hmm bagaimana dengan stateless Stateless yeah. children, stateless refugee children, Betul. yang itu semua Di bawah bidang kuasa KPWKM. Sebab benda tu baby akan yeah. jadi isu negara juga. Betul. Walaupun stateless Betul. dia di dalam negara kita, yeah. it becomes our problem. Correct. Yes. You see, dan yeah. mungkin benda itu akan escalate kalau tidak develop mm. anak anak muda atau kanak-kanak ni, bila dah besar becomes itu drug issues, yes. uh, apa tu crime, mm. you know, sebab dia kena have to survive. Correct. Yeah. Itu sebab akta kanak-kanak ini adalah untuk semua kanak-kanak di Malaysia. Dia mm. bukan warga negara Malaysia sahaja. Mm. Jadi cara kita kabinet perdana menteri sebelum beliau memilih ke kabinet saya telah cadangkan hmm. kalau kita nak wujudkan kementerian kanak-kanak ataupun satu agensi khas untuk jaga isu kanak-kanak kerana hmm. setelah 18 tahun hmm. dia akan jadi orang dewasa yes. Yes. isu negara ini kalau kita tak nak selesaikan hmm. dia akan bertambah kanak-kanak yes. ini akan bertambah hmm. okay kalau kita ada rasuah memang perkara seperti ini akan terus berlaku yes. tak di tak diberikan di, di penyelesaian hmm. dan itu akan jadi isu sosial hmm. okey kanak-kanak tercicir tak tahu apa nak itu adalah Uh, isu uh, peluang pekerjaan yang akan datang balik nanti. Yes. So ini adalah kalau kita tak nak selesaikan uh, sekarang, mm. dia akan datang balik 20 tahun yang akan datang. Yes. So, mungkin lebih dengan lebih apa tu dinamik lagi, lagi uh, ramai numbers tu. Yeah. Lagi Betul. banyak numbers tu nanti Betul. dan yeah. nak handle problem tu lagi susah. Itu sebab benda-benda uh, seperti ini YB, bagi saya, ni saya I speak as rakyat dah, yeah. biasa. Kita tak ada jawatan di sini. Kita rasa sebagai rakyat, hmm. Benda ni harus dilaksanakan sekarang tidak kira kerajaan mana. Correct. Yeah di parlimen harus menggunakan masa mereka di dalam parlimen tu hmm. untuk solve this problems. Yeah. and this is the frustration daripada orang-orang lain di luar sana saya duduk di gerai ke sekarang duduk dengan kawan atau dalam chat group kan we have all many many kinds of chat group ada satu chat group kadang-kadang 3000 messages dalam chat group tu pasal isu parlimen dia akan bincang dalam tu kan so kita pun baca apa pendapat-pendapat rakyat masing-masing it's not just my opinion or my emotion hmm. you see tapi of course we feel the frustration yes. you know sebagai rakyat you know and this is the frustration we also see in parliament yeah so itu sebab kementerian pembangunan wanita keluarga dan masyarakat hmm. dia ada banyak golongan yang dia dia jaga Betul. pada masa kita di putrajaya kita kata kita kena bagi fokus kepada isu kanak-kanak kerana hmm. 30% dia bukan 50% seperti wanita hmm. dia bukan pengundi Okay. okay, tapi kalau kita abaikan 30% hmm. ini dalam 18 tahun dia mereka akan pengundi, jadi pengundi. <laughs> pengundi. <laughs> okay, oh, jadi kita oh, tak oh. boleh abaikan kerana mereka bukan pengundi. Ah. That is a wrong focus. Hmm. Okay, kita kena utamakan kerana mereka tidak ada hmm. sokongan. Dia tak ada ability. Hmm. Kalau dia didera dia tak boleh pick up tau. Hmm. Call saya nak bagi lokasi saya di sini saya didera hmm. oleh bapa dia tak boleh. Yeah, yeah. Okey so you you must priority you must give priority to golongan yang tak boleh lindungi hmm. diri mereka sendiri. Hmm. Ya. Yeah. Tapi itulah YB eh sebab kalau berdasarkan apa yang YB sampaikan tadi sebenarnya semasa YB di kementerian pun banyak dah plan nak buat. Tapi because of Sheraton move. Yeah. Alright. So banyak yang cerita bersebut, ah, kita cerita pasal tema Muli. Okey boleh? Ah, kan. Sebab kali ni bukan apa dah tu. Sebab rasa ini untuk musim kedua ni. Ya. Rasa ini baru pertama kali kita tanya Yeah, ya, Okay <laughs> okey saya tak tahu. Saya teruskan. Ah, jadi itu yang nak tanya pada YB eh. Sebab banyak yang YB dah plan, tiba tiba, tersekat. Ya. Ah terputus di tengah jalan kerana Sheraton Move. Jadi mungkin YB nak berikan sedikit Uh, pandangan ataupun perasaan YB sendiri sebelum di... YB jawab carum ha. saya nak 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 share sikit sebab okay. saya follow social media YB hmm. saya nampak YB adalah satu uh, ahli parlimen yang sangat aktif hmm. sangat uh, uh, apa tu usaha beliau bekerja grassroots turun ke padang kan saya saya tak nampak uh, YB duduk sana okey pakai topi uh, um, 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 ambil gambar oh, I, i don't see that in you i see you really yeah. hands on angkat barang you orang angkat you pun angkat you pergi hmm. so this is this is what we want you know as as rakyat you see yes. so say, I i would like to uh, commend you on that and say these are the things that the other YB YB yang ada atau ahli parlimen yang ada tak kira daripada parti mana atau kerajaan atau pembangkang hmm harus uh, membuat seperti itu and i i would like to congratulate you on that sebab when i follow your social media it inspires someone like me mm. untuk buat my csr yang nampak yes betul i i follow i follow even say say yourself uh. Uh, there's a few even say food there's Sutton there are few people that i i will look at and say these are the people who are good quality leaders yes dan nah, ini kita But harus that. ada dan bukan mengatakan dalam parlimen rakyat nak uh, 220 ahli parlimen eh 220 mm. eh ha, 220 kita nak uh, okeylah 150 cukuplah hmm. kita nak 220 ahli parlimen yang bagus yes. kita tak nak 219 pun kita nak 220 it must be qualified betul. if you duduk dalam kerusi itu dalam parlimen hmm. you have to be qualified you have ah. to be able and to to serve the people hmm. you see yeah. so bagi saya itu yang saya nampak daripada yb baby ah, hana so betul sebab media tak menipu dah tu. Tak menipu tak kan? Tak menipu. Tak menipu. <laughs> Kalau kata yang menipu tu pun. Dia satu orang nak menipu, dia nak menipu, ha, you ha. tengok ha. dia punya komen. Wah, ha, oh, akan bantai <laughs> juga. So, you punya gambar dia boleh tipu. Wah, oh, orang akan cakap yang <laughs> ni sebenarnya tipu ke tak. Betul, betul. Okey, jadi mungkin YB nak respon berkait okay. dengan isu yang saya dah tanyakan tadi. Okey, saya nak uh, jawab dulu apa yang Dato' Hans Isaac uh. bangkitkan. Kalau kita lihat, bila seseorang ahli politik masuk uh. untuk bertanding, Uh, dia kena tahu manifesto sendiri. Yes. Dia kena tahu kenapa dia nak menang. Mm. Okay, kalau dia nak menang untuk jawatan sendiri, yang itu baik jangan masuk. Betul. Tapi kalau yeah. nak bantu rakyat, kita kena teruskan walaupun tak ada jawatan. Betul. Okay, jadi untuk kita, semasa Sheraton Move berlaku, mm. uh, sebenarnya masa itu PKP juga masuk. Yes. Okay, so kita ada banyak masa untuk menilai, untuk mm. memikirkan apa yang telah berlaku. Dan saya buat masa itu dekat rumah, uh, agak murung juga kerana mm. itu... Sheraton move itu adalah satu pengkhianat, pengkhianatan. It's a betrayal. Okay. Jadi bila betrayal berlaku selalunya, bila orang khianat tu, dia akan berlaku secara terkejut. Betul. Dia bukan proses yang lama, lama-lama plan kita yeah. dah tahu dia nak khianat kita biarkan. Pengkhianatan berlaku tiba-tiba hmm. masa itu. Kalau kita tanya uh, Tunduk uh, Tun Dr Mahathir golongan yang tak masuk dengan mereka tu eh hmm. uh, Said Said dah banyak cerita dah apa yang telah berlaku semasa Sheraton hmm. Move. Jadi untuk kita kalau kita lihat uh, terus terang hmm. ya your, your program <laughs> terus terang. Okay. Jadi ada dua golongan okay. yang mengkhianati kawan-kawan dan mandat rakyat. Hmm. Okay. yang golongan pertama yang berlaku selepas pilihan raya 2018. AMNO hmm. kalah. Betul. Barisan Nasional tak masuk kerajaan. Mm -hmm. Golongan ini keluar daripada AMNO mm -hmm. masuk Bersatu. Itu golongan pertama. Okey. Okey. Golongan kedua adalah golongan yang menang atas tiket Pakatan Harapan, mm -hmm. kemudian mengkhianati harapan mm -hmm. dan pergi menubuhkan kerajaan bersama PAS dan AMNO. Mm -hmm. Okey, golongan yang telah ditolak oleh rakyat Betul. tahun 2018. Okay, jadi ada dua golongan ini yang hmm. mengkhianati. Satu mengkhianati yang Amnu keluar, Amnu hmm. masuk Bersatu, dia mengkhianati rakyat juga. Betul. Kerana tempat itu mereka pilih Amnu. Hmm. Tapi dia lompat ke Bersatu. Ha -ha. Golongan pertama. Yang dekat sini macam Ampang PKR. Kumbang. Rakyat pilih logo PKR. Betul, betul. Okey. Perjuangan PKR. Hmm. Ha -ha. Tapi tiba-tiba dia masuk Perikatan Nasional. Dia rakyat 2018 tolak AMNO. Sekarang dia berganding bahu dengan AMNO. Betul. Jadi kalau kita lihat sekarang ini selepas Sheraton Move, kalau kita tanya kerajaan sekarang, hmm. kerajaan ini kerajaan Barisan Nasional ke hmm. Perikatan Nasional? Mereka tak boleh jawab. Betul. Mereka sendiri tak tahu. Hmm. Jadi bila kita ada wujudkan satu perikatan, satu kerjasama hmm. yang berlaku akibat pengkhianatan, hmm. kerjasama itu tak akan hmm. kekal. Okay Betul. anything that you form out of betrayal. Betul. It's not going to last. Betul. Kerana dia ada rasa curiga. Betul. antara mereka sesama sendiri. Betul. Orang AMNO dalam Perikatan Nasional dia tak Betul. akan percaya kepada ahli parlimen Bersatu. Betul. Kerana dulu you tinggalkan kita. Betul. Dulu you lompat. Sekarang takkan you nak takkan saya nak percaya 100% kan. Hmm. okay? dalam golongan itu juga mereka akan lihat golongan PKR yang lompat. Hmm. Kalau dia boleh mengkhianati PKR, takkan dia tak boleh mengkhianati Perikatan yes. Nasional sekarang. Betul. Betul. So, mereka or ahli politik ni tak faham bahawa hmm. dalam politik kepercayaan rakyat, yes. mandat itu sangat penting. Once bitten, twice shy. Hmm. Jadi untuk mereka menang semula pilihan raya di kawasan masing-masing mm. saya rasa tak senang. Mm. okay? kerana rakyat akan menilai kalau you 2018 boleh lompat mm. sekarang bila saya pilih apa jaminan. Ya, yeah, okay, apa betul. Jaminan? jaminan. Jadi memang tak sus tak senang untuk mereka mm. terus mentadbir tanpa mm. ada rasa curiga. Itu sebab yang baru-baru ini hmm. bagaimana ismail sabri jadi perdana menteri hmm. kerana mereka hilang sokongan dalam kerajaan sendiri bukan bukan pembangkang kita tak buat apa-apa tapi amno dalam itu mereka tak percaya Okay, itu sebab i, I think this this betrayal this coalition of betrayal form as a result of betrayal they they will not last tak akan kekal maybe oh, saya, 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 saya ada satu soalan maybe eh What is the future for this government? Kalau betrayal tu dah berlaku dan inilah gabungan yang harap tak tahu kelak akhir okay. atau akan berlaku sekali hmm. lagi. What is your uh, pendapat YB hmm. tentang kerajaan ni? Akan kekalkan sampai PRU? Nampak sangat that it will go all the way lah, the hmm. maximum 18 bulan sebelum dia panggil PRU. Okay. Siapa dalam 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 kerajaan atau dalam uh, pegang kuasa akan melepas begitu saja? Yeah. Kan? Takkan cakap okay kita pegang ni 6 bulan kita buat PRU, hmm. kita bagi mandat-mandat kepada rakyat. Hmm. Dia cakap, "Eh, kita buat 6 bulan je bagi lah kita 18. We go all the way with this. You know what mm -hmm. I mean? But, tapi dengan uh, uh, promosi atau branding, uh, kami akan pergi kepada PRU. Kita bagi balik kepada rakyat, uh, uh, mandate tu kepada mm -hmm. rakyat untuk memilih, mm -hmm. you see? Uh, tetapi di dalam, in the back of the door is, um, that one kita just cakap. Mm -hmm. Di belakang ni, kita panggil 18 bulan, kita mm -hmm. buat apa yang kita boleh. Tu kuatkan kita so kita boleh pergi PRU sebab mm -hmm. we are control of the money. Yes. We are control of media. We are control of everything. Mm -hmm. Kenapa kita nak let like go benda ni? Mm -hmm. You see? Yeah. Okay. So adakah gabungan ini akan kekal? Okey. Itu sebab kalau kita lihat apa yang sedang berlaku bila dah mula tubuhan kerajaan melalui mm. pengkhianatan. Pengkhianatan itu tak akan berakhir. Yeah. Itu sebab walaupun kerajaan persekutuan dia telah tanda tangani MOU dengan pembangkang, mm. Pakatan Harapan, yeah, yeah. kita nak reformasi paling utama akta lompat parti masuk. Masuk dulu. Kerana kita tak nak pilihan raya yang akan datang Melayu rakyat lagi. ditipu lagi mm. Itu prioriti utama kita yeah. Akta lompat parti Mesti dibawa ke parlimen yeah. Sebelum ini Saya setuju eh. 100% mm. Okay WIB. Prioriti <laughs> Tapi kalau kita lihat Bukti pengkhianatan Tidak akan berakhir ini Walaupun kerajaan persekutuan Ismail Sabri Sabri kata Okay saya nak uh, Saya nak um, A time of peace mm. Saya nak Sekarang ini Kita fokus Isu COVID Tapi kita lihat Melaka yeah. Pengkhianatan <laughs> itu Tak akan berakhir yeah. Kerana Melaka jatuh hmm. kerana orang Amnu sendiri betul, betul. ahli politik Amnu sendiri hmm. okey itu sebab hmm. selagi kita tak ada akta lompat parti hmm. selagi perikatan nasional mentadbir hmm. pengkhianatan ini akan terus berlaku di setiap negeri hmm. yang mereka tadbir kerana mereka akan ikut pimpinan mereka kalau Sheraton hmm. move boleh berlaku You can betray, kenapa I dekat kerajaan negeri tak boleh? Hmm, okay, betul -betul. pimpinan melalui ha, teladan. Ya, yeah. ha. perbezaan juga sekarang uh, dalam sistem sekarang adalah setiap uh, gabungan yang ada tidak menguasai uh, majoriti sepenuhnya. So, the, the numbers are very minimal antara both parties government and opposition you see. Even dalam state, state level. So, untuk uh, jatuhkan uh, kerajaan negeri di mana-mana Agak untuk 3-4 orang aja cukup kadang-kadang. Betul. You see, you don't need 20-30. Nak 20-30 susah sikit lah. You yeah. kena buat under party. Mm. Tapi kalau 2-3 orang, kita tarik. Okay, macam ni esok kita dah fed up macam ni. Hang-hang-hang mm. dan kita semua. kita Esok kita lompat lah. Yeah. Ajar dia orang macam mana. So, kita nampak macam power. So, it become an individual punya effort. Yes. Daripada uh, a party punya level juga. Mm. You see. So inilah satu isu yang mungkin rakyat tak tahu saya rasa. I correct me if I'm wrong YB you know I'm not a, a member of parliament and so on but this is what I see daripada luar you know I'm an outsider watching all this happen you know and it for me it's frustrating it's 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 uh, I I'm frustrated every day you know as I get older especially To see that is this adakah ini kita tinggal kepada generasi yang akan datang adakah ini legacy yang kerajaan ini dan where we are today at this age yeah. as going to leave behind for the younger generation anak-anak kita uh, anak-anak buah saya harap mm. satu hari lagi anak saya and mm. so, benda ni is very se uh, serious bagi yeah. saya you see yeah. this is why we do terus terang maybe mm. we do these programs so people akan tahu The actual issues yang berlaku, Sebab bukan semua orang tengok Parlimen. Mm. You see, this is why we do programs like this. So everybody will see from a different platform. You know what I mean? Yes, saya dah. Right. Yeah, itu sebab mm. akta lompat parti kena masuk sebelum pilihan raya yang akan datang, dan mm. rakyat kena pastikan kita tak ada situasi seperti ini di mana kerajaan dengan pembangkang tak tahu siapa yang lebih kuat kan? Yeah. Okay, it's not a bad thing. Kerana demokrasi, demokrasi. memang sepatutnya yeah. macam ini. Yeah, memang, Kalau memang. susah sangat nak tukar kerajaan itu pun teruk juga. juga Okey tapi sekarang dia ke uh, demokrasi itu subur tapi kita kena pastikan hmm. mekanisme itu ada yes. untuk semak dan imbatak. Yes. Pastikan lompat parti ini ataupun katak tak uh -huh. tak diangkat-angkat. Uh -huh. Okay, itu sepatutnya tak boleh jadi tradisi kita. Hmm. Kita mesti hentikan. Betul. Yeah. So kalau ikutkan perbincangan kita banyak sebenarnya YB ya. Eh. Uh -huh. uh, tapi memandangkan masa agak mencuburi kita. Namun kalau kita lihat kepada perbincangan tadi memang nak tak nak apa yang berlaku pada hari ini perlu dihentikan kerana kita tak nak nanti satu hari nanti legasi ini akan terbawa-bawa kepada generasi yang akan datang. Jadi, kekal bersama program Terus Terang yang mana kita akan bawakan lagi tetamu untuk kita bincangkan, untuk kita kupas lagi pada minggu-minggu yang akan datang. Kekal bersama Terus Terang. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Wabilai Taufiq wal Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.